Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua pendengar kita and welcome to our podcast Apa Cerita, Cerita Dunia. Dunia Jadi sebelum saya mulakan podcast ini dengan lebih lanjut izinkan saya memperkenalkan diri saya nama saya Muhammad Alif Dini bin Alias dan bernombor metrix 231611 dan saya merupakan the first speaker dan hai, nama saya Nur Farain Binti Abdul Wahid Bernombor matriks 231659 Dan saya adalah speaker kedua Hai, saya Akila Binti Muhammad Nordin Dan bernombor matriks 227368 Merupakan speaker ketiga Hai, salam sejahtera. Saya Khalish Khadijah binti Hairun Nizam, bernombor matriks 231747 dan saya merupakan speaker yang keempat. Hai, nama saya Siti Nur Azmi binti Zalin Siddiq, bernombor Matrix 229528 dan saya speaker kelima. Okey. jadi hari ini tajuk kita adalah um, etika digital dan tanggungjawab sosial pengguna menangani sikap tidak beradab dalam ruang maya. Dalam so, arti kata lain, um, macam mana diskain of users ni, dia orang behave in social media lah. For instance, like Instagram, Twitter, and uh -huh. other any other platform. And also. Um Topik ni juga sangat dekat dengan kehidupan kita semua because we all know that we use social media in our daily lives yeah. and ini juga memberikan satu kesedaran kepada kita sebagai salah seorang pengguna untuk mempunyai this kind of responsibility dalam menggunakan social media. Ya betul sekali. Kalau kita dapat lihat, uh, social media dalam pada masa hari ini sangatlah signifikan lagi lagi dalam kalangan anak muda. Kalau kita lihat, uh, kita selalu menggunakan media sosial untuk berniaga, uh, uh, apa nih? Uh, berkongsi pandangan dan juga semuanya berada dekat situlah uh, pendek cerita kalau boleh dikatakan tapi itulah dalam kemudahan yang kita dapat ni sesetengah masyarakat mengambil mudah dan menggunakan media sosial sebagai tempat tidak beradab dan meninggalkan komen-komen yang melampau. Apa pendapat anda? Ya. Yeah. Saya setuju dengan speaker kedua. Uh, seperti yang kita lihat uh, pada zaman sekarang media sosial tu menjadi satu platform untuk menyampaikan atau menyebarkan hate speech. Terlalu banyak dan ha? cercaan yang disebarkan melalui ruang komen uh, even Ruangan komen itu adalah hak uh, setiap user Tetapi uh, itu bukanlah menjadi satu Kebebasan untuk mereka mulai, uh, untuk maki hama Serta menyampaikan Komen-komen uh, ke negatif, negatif Kepada uh, inilah, content creator Seperti di TikTok hmm. Tapi itu tak cukup mengecewakan lagi Apa yang buat saya lagi kecewa ialah Kadang pengguna-pengguna akaun itu Uh, bukanlah orang dewasa yeah. yang paling terkejut tu orang-orang uh, mereka tu kadang datangnya dari budak-budak sekolah mereka remaja budak-budak macam tu, budak -budak betul. Macam, uh, macam kita juga orang golongan-golongan muda kan dan yang lagi mengejutkan tu apabila nama akaun itu sendiri Terletaknya nama-nama uh, keagamaan macam Uh, dia letaknya nama-nama Islami hmm. di mana benda tu Contoh, lagi Contoh hamba Allah uh, uh Ya yeah, betul betul betul, betul ataupun dengan cacat-cacat yeah. yang tidak berpatutan Ya betul. kadang ada satu tu the one ha. itu merendahkan martabat uh, keagamaan lah <tuk>, pada pendapat saya dan betul, itu betul, memang sangat-sangat kurang hajar lah ha. kalau dari bahasa yang agak kasar Ah, Ya yeah, kan. betul tu um, sebenarnya kalau lihat um, <coughs> ruang maya ni juga merupakan cerminan diri kita Okey, di mana um, mungkin uh, orang di luar sana tidak mengenali kita Tapi mereka boleh mengenali kita melalui um, cara kita um, memberi respon dalam uh, ruang komen Kata. tersebut Jadi uh, sedikit sebanyak kita tidak bolehlah um, memberi respon um, memberi kata-kata negatif tu, sebab orang akan uh, melihat kita uh, walaupun dibuka uh, hanya dalam digital, betul hanya dalam betul alam media masa yang modern. Alright, sebelum kita menelusuri tajuk kita yang panas hari, ini, dengan lebih lanjut lagi apa kata kita fahamkan dulu apa itu konsep etika and digital seperti yang kalau kita baca sekalipun secara Pasa. roughly nya yeah, etika and digital brings the meaning of etika on how we behave with another person ataupun dekat real world ataupun mm -hmm. maupun social media while digital memberi maksud yang um, something related to online screen and social media and whatsoever jadinya um, etika tu sendiri dia memberi ataupun merujuk kepada panduan nilai dan adab Dalam menggunakan teknologi dan internet Same goes to the meaning of Bila kita jumpa dengan someone else Sama ada secara bersemuka ataupun tidak Walaupun orang tu kita tak kenal Kita mestilah nak react positively yeah. Meaning like macam kita nak buat baik, cakap yeah. baik That means etika lah So apa pendapat kalian tentang maksud etika digital? Okey, pada pendapat saya etika ini bermaksud untuk mengajar kita untuk menghormati orang lain. Okey, dalam pada kita berkomunikasi dan menggunakan media sosial, macam mana yang kita tahu uh, komen komen yang kita tinggalkan dalam setiap uh, post orang tu akan meninggalkan jejak digital, digital footprint lah orang katakan kan uh, kepada kita. Jadi Even kita guna fake account sekalipun untuk meninggalkan komen-komen yang tidak elok kepada orang lain, ini akan memberi kesan yang kesan impak yang besar kepada hmm. orang yang membaca komen tersebut. Jadi kita haruslah beretika dalam meninggalkan komen-komen, meninggalkan uh, apa-apa sekalipun tanggapan. Even do orang cakap uh, kita ada kebebasan hak bersuara, hmm. tapi kita kenalah. Uh, apa orang cakap Bertapis ber, -ber Ya betul Bertapislah ketika berbicara Lagi-lagi dalam media sosial ni yang Tak ada Apa orang cakap Tak ada ni tahu Tak ada limit Tak ada filter hmm. So Pendapat korang pula macam mana Okay Bila kita bahaskan uh, Berkaitan uh, dengan Etika ber inilah, Bersosial ni Kita boleh uh, Kaitkan dengan Tentang tanggungjawab sosial kita Sebagai pengguna Even macam kita cakap tadi Kita tiada hak Untuk ber, uh, Memberi komen Tapi kita perlu sedarlah uh, bahawa batasan-batasan setiap apa yang kita lakukan itu dan uh, kita perlu macam mana kita dia kita bukan sekadar pengguna kita adalah uh, manusia ataupun orang-orang yang akan membentuk budaya digital di sesuatu uh, platform tersebut. Seperti contoh uh, kalau kita tengok dekat uh, aplikasi TikTok lah, sekarang ni kan, terlalu banyak komen-komen yang memberi impak negatif lah kepada seseorang seperti contoh, uh, seorang makcik buat konten untuk meniaga ke apa, ada je komen-komen negatif macam apa meniaga macam ini, apa benda-benda yang tidak gitu, ah, apa tidak yang kan? uh, Apa ni perkara yang baik lah, boleh kata perkara baik yang mereka lakukan kan, so inilah budaya-budaya yang tidak sepatutnya dipupuk melalui media sosial. Tapi budaya-budaya macam inilah yang kian meningkat. Ah sebabnya pengguna-pengguna ni a uh, tiada had umur. Ada yang kanak-kanak, mereka tak tak sempat matang untuk berfikir macam tak sempat lagi untuk berfikir baik buruk tapi didedahkan dengan digital-digital. Uh, Benda ni dah jadi kebiasaan dah yeah, betul. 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 -betul. betul, -betul. Baiklah, jadi daripada tadi kita uh, asyik membahaskan tentang masalah, ya asyik ya, asyik membahaskan tentang masalah. Tetapi kita tidak pergi dalam, kita tidak pergi kepada akarnya. Kenapa? iaitu persoalannya kenapa ruang maya jadi tempat tak beradab. Kenapa? Di situ timbul. Kenapa? Ya kenapa? Kenapa tak faham? Okey, jadi benda uh, Sohan? <laughs> jadi timbullah persoalannya sekarang kenapa makin ramai orang. Jadi berani untuk bersikap kasar uh, ketika dalam talian, ya Sebahagiannya, saya rasa lah mungkin mm. sebab mereka rasa Oh ini anonim dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris mungkin anonymous tak ada siapa tahu They uh, just like kita using siapa... fake account lah yeah. macam abang yeah. ah, Nama saya Ali, boleh je saya tukar Fatimah, siapa tahu? Mm. Yeah. Tak ada siapa tahu yeah. kan? Jadi, uh, itu sebabnya orang rasa mereka tak dikenali, jadi mereka bebas untuk berkata apa-apa. Alah kalau orang ni komen, orang ni marah pun kau nak buat apa? So what kan? Kau apa kau yang buat apa, kamu apa boleh apa kau boleh buat? Ah, kau ah, boleh ah. cari aku pun. Ya, betul betul. Betul. Ah, ah. Macam ah, cari ah kau dapat. Ah. begitu tu? ya. So setuju tak? Ya, begitu betul. Lah. Saya setuju dengan saudari. Um, melihat pada pemikiran uh, perspektif orang-orang uh, yang memberi komen ni Kalau kita lihat mereka ni um, Berpandangan bahawa um, mereka bebas untuk bersuara Betul. Mereka um, meluahkan perasaan tanpa ada had, tanpa ada limit Jadi disebabkan ini mereka tidak sedar Yang mereka um, telah menyakitkan hati seseorang individu itu Di dalam ruang komen tersebut Bukan setakat itu saja saya rasa sekarang ni tambah pula dengan bukan sekadar hate comment ataupun Trollings, trolling, trolling. speech whatsoever. Mm -hmm. Tambah pula lagi dengan cancel culture. Kalau kalau oh. kamu semua tahulah yeah. dan yeah. ataupun dalam um, dalam bahasa yang agak kompleks ni netizen hakim negara. Oh, netizen is Hakim lah netizen. Right. Hakim yeah. netizen macam before ni customer is always right but yeah. now we have netizen, is always, always right. right. Uh. Dan Terms-terms macam ni pula Buatkan ramai rasa Mereka ni Sebagai salah seorang Pengguna social media Ada kuasa ha. Untuk menghukum mm -hmm. Siapa mm -hmm. sahaja Walaupun orang tu Sendiri Tak kenal Orang ni siapa Tapi Based on that One video Ataupun one post Dia boleh comment Apa sahaja yang dia nak Dia oh, boleh betul. cancel betul. Macam hashtag Cancel this Or that person mm -hmm. Macam that thing Has been worsening In our yeah, culture yeah, yeah. Terus brutal ya, Terus betul. cancel Terus push. So kita boleh bergerak kepada kesan kesan dan, kesan nyata dengan sikap-sikap yang tak termadun uh, pengguna-pengguna di media sosial ni kan Okay. Uh, ada orang kata apa yang kita komen tu macam tu sebagai ala komen je pun apa yang nak terasa apa nak tukar lah macam biasalah anggaplah alah benda video. ni pun pepoyah ha, ah. kan <tuk> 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 realiti komen-komen tersebut boleh meninggalkan kesan yang besar kepada seseorang. Ada yang hilang keyakinan diri, ada yang juga murung disebabkan perkara-perkara yang Negatif. kita komen lah. Yang kita komen ke. Dan uh, ada setengah orang yang in the worst case, uh, mereka juga susah lah macam bunuh diri sebab kita terlalu depressed untuk menjalani. Sebab kita guna media sosial, so bila berlakunya cancel kaca tadi, uh, ramai lah orang tahu mungkin dekat tempat kerja dia ataupun kawan-kawan kelas dia tahu uh, dia di cancel cancel mm -mm. dalam media media sosial tersebut so benda tu akan mengganggulah harian mereka betul betul tak macam bu bukan uh, itu saja hmm. uh, ada yang sampai berhenti kerja tutup yes. akaun media sosial kadang macam kalau kita tengok kan uh, ada orang-orang yang meniaga kadang ha. kita pun faham dengan ekonomi sekarang mestilah harga barang juga naik kan tetapi setengah Uh, commentator ni mereka tidak faham. Jadi mereka macam ah mahalnya ni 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 ni. Kat kedai oh. situ lagi murah. Ah kat sana murah kenapa yang ini mahal? Rasa biasa je. Kadang benda tu buat orang rasa down. Down. Mm. Buat orang rasa down tau. Jadi sesetengah orang sampai tutup uh, mereka menutup periuk nasi orang. Okay. Jadi itu yang uh, tak best lah ya Ada yang hilang keyakinan Macam yang anda cakap lah eh. Mm. Ada yang uh, murung Ada juga kes yang Eh sekejap ah ha, benda orang cakap benda ni sekadar emosi tapi sebenarnya emosi tu itu bermain dengan psikologi tau. Jadi benda tu uh, sedikit sebanyak bukan sedikit sebanyak banyak, -banyak akan merosakkan saya. merundungkan kehidupan orang. So yeah. benda tu tidak baiklah kerana dari segi agama pun Menutup periuk orang itu adalah satu dosa kan? Hmm. Ah, apa salah orang tu kan? Kenapa hmm. tak Jadi boleh dia buat benda yang baik? Apa? Betul, dia betul. betul. Benda yang betul, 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 yang, betul. yang, betul. yang baik. Betul. Jadi ini yang kita risaukan bila uh, mereka uh, dah start untuk um, mendangkan orang dan sebagainya. Kita tak nak benda macam ni berlaku dalam culture uh, kehidupan kita. In our society. Ya, yeah, yeah, betul. betul. Um, ya, yeah, kita tahu juga setiap orang ada latar belakang sendiri betul, tu, betul. dalam betul. kehidupan jadi kita tak tahu Apa yang mereka sebenarnya Lalui dalam kehidupan Sebagai contoh Kalau kita tengok hmm. uh, isu-isu Artis-artis di Malaysia hmm. Yang dibangkitkan Dekat media sosial Tapi netizen-netizen ni um, Menjadikan uh, Mereka gerakan untuk Perkara-perkara uh, negatif hmm. Jadi uh, Kita tak tahu Sebenarnya apa yang Sebenarnya yang berlaku Pada artis tersebut Dan uh, disebabkan Komen-komen yang sebegini Mereka uh, Sorry uh, Artis tersebut pun um, Secara tidak langsung Err uh, diganggu dengan tekanan emosi dan sebagainya yeah, jadi, ya, jadi, uh, yeah, yeah, jadi yeah. um, kita sebagai uh, netizen um, berhati-hatilah dalam um, menggunakan uh, platform media sosial Okay, moving on daripada tadi kita asyik bercakap tentang um, apa yang this kind of uses buat dekat social media apa yang telah mereka lakukan kepada individu itu, individu individu ini So why not we talk about What kind of um, Orang kata balasan lah mm -hmm. yang, ila, yang dikenakan ke atas mereka Apabila mereka telah melakukan Perbuatan-perbuatan negatif ini Kepada beberapa pihak Seperti yang kita tahu um, Dekat Malaysia ni Memang ada satu akta iaitu yang dipanggil sebagai Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Yang di mana akta ini specializes untuk melindungi semua jenis use, um social media users dalam menggunakan social media which means um tak adalah istilah-istilah freedom of speech yang keterlaluan untuk digunakan dalam social media seperti di Twitter untuk mencaci orang itu mencaci orang ini memalukan Betul, di bawah akta itu penyebaran kebencian, fitnah, ugutan dan gangguan cyber adalah merupakan salah satu kesalahan Tetapi takkanlah kita sebagai pengguna ni nak tunggu kena tangkap dulu baru nak bertaubat Betul tak? Jadi semua tu apa macam apa yang saya cakap tadi Kita lah kena berfi berfikir dulu sebelum bercakap Jangan bu, apa cakap? Main lepas Jangan main je lepas je, je hmm. macam tu kan jadi uh, kalau dah sampai nak sampai dah tahap kena saman kena tangkap baru nak berubah sampai bila kita ni sebagai Malaysia sebagai orang Malaysia lah nak belajar adab sedangkan kita ni Uh, uh, rakyat timur kan mm. orang timur orang serumpun belajar adab Adab nombor satu tapi lihatlah nowadays orang-orang ramai orang makin dah jadi ringan tangan ringan jari ringan mulut keyboard warrior di belakang tabir belakang tabir okay. jelah berani depan-depan mari mm. Ayuh, yeah. <laughs> kalau okay. awak pula macam mana kita dah cakap pasal undang-undang yang dikenakan kepada apa ni keyboard keyboard warrior ni <laughs> saya nak mm, bahaskanlah tentang tindakan yang kita perlu buat untuk mendidik kira nya mendidik lah uh, warga warga orang medizin. ni sebagai netizen ni mm -hmm. untuk uh, macam mana kita nak beradab dalam mm. menggunakan media sosial okay mm. kalau kita tahu orang kan selalu cakap education is the key mm. so mm -hmm. memang betul lah sebab uh, setiap pemulaan kita ni apa apa yang kita buat uh, based on kita punya pendidikan mm -hmm. diri dan orang sekeliling mm. dan uh, penting juga lah okay. untuk ibu bapa Terutamanya sebabnya uh, ramailah netizen-netizen ni bukanlah dari kalangan umur yang dewasa sahaja Mereka-mereka yang umur sekolah rendah, dah jauh 4 ke bawah pun ada juga terlibat dalam masalah-masalah uh, seperti inilah Jadinya tindakan ibu bapa adalah dengan meletakkan had masa penggunaan Ataupun mendidiklah mereka dengan uh, tata suci silap Apa-apa yang uh, mereka lakukan dekat media sosial ni adalah uh, refleks bagi diri kita in personal macam yeah. apakah adab kita terhadap orang cara kita bercakap betul. itulah uh, apa ni itulah guideline kita mm -hmm. di media sosial kan ah, lah. peranan ah mm -hmm. peranan kita betul betul kita pun telah membahaskan uh, banyak perkara-perkara negatif ya tentang uh, teknologi etika digital perundangan dan sebagainya sampailah sekarang masuk untuk kita simpulkan segalanya kesimpulannya media sosial ni adalah tempat yang neutral ya ia bergantung kepada kita secara individu bagaimana kita nak menggunakannya adakah kita nak menjadikan Social media ni tempat yang membina tempat kita support support orang ataupun tempat untuk kita menjatuhkan orang lain ya ini semua terserah pada diri kita sendiri apa pendapat betul kalau kita tengok kan kita ni mengikut seiring dengan peredaran zaman moden tapi jangan lupa the first key kita adalah hormat. Kita perlu saling menghormati antara satu sama lain. Tidak kisahlah secara fizikal ataupun juga secara Teknikal media sosial digital. Betul. Apa pendapat orang lain juga? Saya juga kind of agree with that statement because seperti yang apa kita telah cakap lah. What if it doesn't start with us, then it's gonna start right. Betul betul and sebelum saya tutup tirai perbahasan kita pada hari ini um saya nak ucapkan terima kasih to all of who listen to our podcast and what do we hope today um we through, throughout this podcast is that um anda semua mendapat tiba lah uh, daripada tibarlah. apa yang kami cuba sampaikan mm -hmm. ya yeah? Akhir katalah, tak nak banyak cakap Kita kenalah jaga diri, jaga jari dan jaga maruah kita sebagai pengguna media sosial Jadi jumpa lagi Kita akhiri podcast kita yeah. Jumpa lagi dalam episod akan datang okay. Assalamualaikum Assalamualaikum semua Selamat tinggal